Jabatan Imigresen Wilayah Persekutuan membongkar kegiatan sindiket pemalsuan dokumen dan pengemis warga asing yang berselindung di sebalik perniagaan aksesori telefon bimbit, kedai dobi dan gunting rambut di sekitar ibu negara pada Selasa. Lebih mengejutkan, sindiket tersebut turut memberi ubat batuk kepada kanak-kanak untuk ditidurkan ketika dibawa mengemis di beberapa lokasi sekitar ibu negara. Pemeriksaan mendapati perniagaan yang dijalankan itu sekadar mengaburi mata pihak berkuasa selepas menemui puluhan pasport dipercayai memiliki cop palsu di bahagian belakang premis terbabit. Tinjauan ketika operasi di bahagian tingkat atas premis berkenaan terdapat beberapa unit bilik yang disewa warga asing dengan kadar RM800 sebulan dan memuatkan kira-kira 8 individu. Menurut Pengarah Imigresen Kuala Lumpur, Wan Muhammad Saupi Wan Yusof, serbuan dijalankan susulan maklumat dan risikan lebih 6 bulan di lokasi kejadian. Hasil operasi tersebut berjaya menahan keseluruhan 77 individu termasuk 22 wanita dan 11 kanak-kanak warga Pakistan. Turut ditahan seorang lelaki warga tempatan dan 2 wanita masing-masing warga India dan Indonesia. Katanya siasatan mendapati lokasi ini merupakan pusat kepada sindiket pengemis warga asing susulan penemuan beberapa tong dipercayai digunakan untuk mengemis ketika pemeriksaan itu. Sindiket juga didapati menjalankan kegiatan pemalsuan dokumen susulan penemuan puluhan pasport ketika serbuan dijalankan. Kesemua mereka ini dibawa ke Pejabat Imigresen Kuala Lumpur untuk proses dokumentasi. Menurutnya, siasatan dijalankan di bawah Akta Imigresen 1959 Palang 63 dan Seksyen 12-1-F Akta Pasport 1966.